الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده هو سيدنا محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب القريشي وأمه أمينة بنت وهب وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Marilah kita bersyukur pada Allah Taala dengan izin, bantuan dan juga keridaannya dapat sama-sama kita berada di rumah Allah. Bagi yang belum niat i'tikaf, masih sempat untuk niat di dalam i'tikaf di dalam masjid ini insya-Allah. Buayah yang dirahmati Allah sekalian, hari ini, malam ni semasa khusus untuk saya bagi kepada Masjid Abdul Rahman Putra ke? Betul ya? Kulim Kedah. Orang duk tanya saya ni orang mana? Saya orang Kulim. IC saya, Malau Kulim Kedah. Saya orang Kulim. Tapi yang peliknya, saya ni duduk di Sarawak. Itu yang pelik. Saya telah duduk di bumi Sarawak hampir 10 tahun. Dan rumah saya sendiri dalam negeri Kedah ialah di Sungai Petani Kedah. Parent saya, cakap orang putih sikit, parent saya, Baling. Kulim pun boleh, Baling pun boleh. Sebab saya mengundi di Baling, alamat di Kulim. Latar pergi hijau tu saya pun tak tahu, dia Kulim ke Baling. Tu. Tapi malam ni saya tak guna slang Sarawak, saya guna slang Kedah juga. Kedah ni, dia kalau dia nak sebut kata sedap ceramah tu, dia sedap nak mampus dia kata. Orang Perlis dia kata sedap tak sanggah. Orang Pulau Pinang dia habak, sedap tak tahu nak habak. Pasal rumah saya di Bukit Minyak Wadah. Jadi saya ni, duduk di tiga negeri, Kedah, Pulau Pinang dan Sarawak. Balik Sarawak ni tiap-tiap bulan kan Ustaz? Dia dua bulan, satu bulan dua kali saya balik. Satu bulan saya akan duduk di bumi Sarawak dua kali, iaitu anak bini saya di Sarawak. Hak nombor dua punya bini, insyaAllah akan datang kot. Tapi saya tak ada niat lah kan, insyaAllah tu. Kalau dia kata ada, ada. Buaya yang dirahmati Allah sekalian, tajuk diberi pada malam ni ialah apa dia, Nuzul Quran. Semalam di Pulau Pinang, di Sungai Bakak, saya menceritakan dia punya ending dan juga dia punya layang-layang saya. Quran tu apa dia? Apa kelebihan Quran? Apa cerita pasal Quran? Tapi malam ni khusus untuk warga Kulim, Kedah, iaitulah Nuzul Quran. Nuzul pada bahasa Arab bermaksud turun. Quran, Quran. Maknanya penurunan Al-Quranul Karim berlaku pada 17 Ramadan bagi majoriti orang di Asia, Brunei, Sabah, Malaysia, Singapura, Thailand dan sebagainya. Kita semua tahu kata 17 Ramadan ni kalau boleh masak tu boleh sedap sikit daripada pergi kari kepala ikan tu. Dia ingat saya mamak, tak saya orang Melayu. Cuma saya boleh bercakap Tamil sampai orang Sarawak pun kata saya ni mamak. Saya kata ana roti canai wanak, saya kata. Anne roti canai wanak, dia pun kata kat saya balik, na tepat terabla, ini dia problem, ni hadiah lagi. Faham tak? Saya pun tak faham. So, ulang kali tak sama. Kucing Sarawak, dia transit in tu, saya turun flight, saya makan tu, saya duduk di hotel tu. Transit in, kucing Sarawak, saya cakap India dengan dia. Anne roti canai wanak, dia pun dengan kata, hang Tamil kah? Dan dia balas kat saya pun diam, sebab saya tak tahu waktu dia kata apa. Yang saya tahu hadiah tu mana bukui, itu saya tahu. Buayah yang dirahmati Allah sekalian. Nuzul ni makna dia turun. Dalam pendapat ulama' lain, pelbagai ulama' berpandangan versi macam-macam. Buka doktor yang Pulau Pinang apa, Zainal Abidin. Tengok dia punya YouTube, lepas tu buka YouTube Datuk Badli Syah, kemudian buka YouTube ulama' lain lah. Hak malam ni baru Ustaz Adi punya. Tapi dia bukan ulama', dia mamak. Jadi bila sebut pandangan ulama lain mengatakan nuzul Quran ialah berlaku pada 24 Ramadan. Itu pandangan lain. Itu nampak panggil perbezaan pandangan. Tak payah bergaduh. Semua kita ambil info saja. Tetapi mengikut ulama sirah yang terkenal iaitu Al-Mubarak. Syekh Al-Mubarak, ulama sirah terkenal menyebut pengalaman saya, kajian saya, bidang saya, tesis saya, pengalaman saya kaji dalam bidang nuzul Quran berlaku pada 21 Ramadan. Jadi macam mana kita nak pegang, hak mana pun betul, hak ni pun betul, hak tu pun betul.
Iaitulah itu pandangan ulama. Lalu kita berpegang dengan dikuatkan lagi dengan satu pandangan, iaitu di dalam surah dipanggil yang kita baca pada bulan Ramadan tu, inna anzalnahu fi lailatul qadr, iaitu Al-Quran diturunkan pada 17 Ramadan daripada nama tempat itu Luh Mahfuz kepada Baitul Izzah. Baitul Izzah tu ialah langit dunia. Buayah yang dirahmati Allah sekalian, adapun Nurul Izzah tu ialah ahli parlimen Permatang Pau. Ha. Baitul Izzah tu lain. Anak saya nama Umul Izzah, anak-anak Ibrahim nama Nurul Izzah, anak Fadina nama Munal Izzah. Tu cerita dia, nama-nama yang mulia. Buh nama apa pun tak apa. Baitul Izzah ni ialah langit dunia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Quran ni satu benda hak luar biasa. Tengok tak Imam baca tadi. Dia kalau kita baca dengan makhraj yang tepat, dengan sifat huruf yang betul-betul tepat dengan tempat yang sepatutnya keluar, makharijal hurufi 17 alalladhi yakhtaruhu man ikhtabar fa alif wa jawfi wa ukhtah. Kena mengapa mata al-jazri tu bi'alang tubuh kita. Ngaji kiraat. Al-Quran diturunkan kepada 7 jenis slang. 7 jenis slang. Aduh. Maka zaman Khalifah Abu Bakar As-Siddiq disuruh Zaid bin Al-Harith supaya menulis Al-Quran. Karena waktu tu berlaku perang, ada orang mengaku nama dia adalah Nabi juga. Nama dia Musailamatil Kadzab. Menurut guru kami di Mesir, Syekh Dr. Jamal Faruk, dia kata kalau kita dengar orang sebut Musailamatul Kadzab, dia tu mohong dulu pada cerita ni. Sebutan bahasa Arab betul, nama tu Musailamatil Kadzab. Aduh. Kalau hang sebut Ustaz Hadi Yahya, ni yang ni. Tapi kalau hang sebut Ustaz Hadi Awang, hak tengenu. Tapi kalau hang kata Ustaz Hadi anak murid Ustaz Awang, hak ni balik. Dia anak murid Ustaz Awang Lanai. Saya ngaji dengan Ustaz Awang Lanai, setahu. Sebutan nama. Lalu berlaku peperangan, satu peperangan pada zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sehingga mati orang yang hafal Quran. Sekitar 70 ribu orang. Bayangkan. Ini semua depan kita ni, mengapa pakai Quran ni. InsyaAllah zaman tu bila dah berlaku benda hak sedih, mati golongan huffaz, orang yang hafal Quran, lalu Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab bagi pandangan kepada Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, wahai bos, wahai tuan, wahai sayyid, tuan kami, wahai Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, apa kata kita suruh orang tulis Quran supaya akan dijadikan satu benda yang ada rujukan. Dalam 77 bahasa Al-Quran yang diturunkan, maka pada zaman itu dipilih satu bahasa saja, iaitu bahasa apa dia? Bahasa Quraisy. Bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan bahasa tu makna bukan Arab dah, Arab semua tapi macam-macam fashion. Kita Malaysia pun macam-macam cakap. Atas teman orang mana? Ha tu. Orang yang paling sedap dalam Malaysia cakap Negeri Sembilan. Oden, kan? Dia cakap sedap. Paling sedap dalam bahasa lorak ni, dalam Malaysia ni, orang Negeri Sembilan. Orang Sarawak cakap tak apa sedap. Tapi sekali-sekala dengar syok. Kami boleh boleh kelakar Sarawak sik. Kami boleh kelakar Sarawak sik. Kita mana dalam bahasa buku mana ada. Kami boleh kelakar. Kelakar ni apa cakap? Sik tidak. Boleh cakap bahasa lorak Sarawak sik. Nangga jatuh. Guguk. Nangga. Guguk. Kelak nanti. Itu baru bahasa lorak Sarawak dari sudut cakap baharian. Tak masuk lagi lorak Melanau lagi. Dia buh nama anak dia Gari Hakdu. Saya pun tanya, apa siapa buh nama anak Gari Hakdu? Hari itu saya bertugas sebagai anggota polis. Gari dia sebut. Waktu itu bertugas. Had, hari, ahad. Anak dia beranak oleh had. Campur sekali jadi Gari Hakdu. Du tu pada tu? Du tu anak nombor dua. Dia campur. Dalam banyak-banyak slang-slang ni, Malaysia kita pun. Seorang je ke? Tidak, bertiga. Mana dua? Tu di luar. Dia seorang dia mencekik dalam tu. Kenapa tak panggil? Tak pelawai. Ha, tu. Sebelum teman kenakan mikir-mikir kenakan. Dia punya lorak tu pun kita tak tahu dah. Lain. Ha, tu. Maka tidak digalakkan kita membaca Quran di Malaysia mengikut kiraat, kiraah, warash. Baca macam mazhab Maliki. Pasal kita mazhab
Syafi'i. Walaupun kita mengaji di Syubra Al-Azhar Al-Sharif sekalipun, mengaji dengan Ustaz Don Daniel, mengaji dengan Ustaz Anil Azmi, semua tu pakar-pakar Quran, mengaji dengan mereka, tapi tak boleh kita mai duduk Malaysia baca macam orang mazhab Maliki baca. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walalal akhiratu khairul laka minal ula. Makmum dua orang baru masuk, dia kata Tok Imam orang kita, orang Kuala Kangsar. Ha, tu tak boleh baca. Sebab tu walaupun hang pandai lagu mana pun tak boleh baca kiraat itu. Asim, riwayat Asim Has An-Najud Al-Kufi, dia mesti kita ada sanad daripada bacaan. Maka ulama Malaysia mengambil cara bacaan riwayat Asim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, maka bahasa Quraisy itu menjadi bahasa Al-Quran yang duduk di depan kita pada malam ini. Kelebihan Al-Quranul Karim, apabila dibacanya pasti kita yang mendengarnya tahu yang itu Quran. Buat tilawah Quran satu dunia mai, bukan semua orang Arab. Ingat nak baca Quran tu boleh cakap Arab lah? Tak. Passion Quran ni dia bukan nyanyi passion, dia memang mukjizat. Lain daripada Quran, hang nak baca surat khabar orang putih, biasanya hang boleh cakap orang putih. Nak cakap Jerman, boleh cakap Jerman. Nak baca buku Jerman, boleh, kena boleh cakap Jerman. Quran tak payah baca, faham? Tak. Habis baca apa? Sunat. Ha, tu. Tak boleh baca Arab, tapi boleh baca Quran. Sampai tu Arab di Mekah pun heran. Tengok kawan ni baca. Baca pula ayat apa ayat payah hak tengah-tengah tu. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni. Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Tu Arab Khumun. Intermeshi kalam Arabi. Kita pun diam. Dia kata apa dah? Meshi menatang apa dah? Yang kata Meshi main bola. Intermeshi kalam Arabi. Hang boleh cakap Arab dah? Tu Arab kata hang sombong. Minta-minta hang baca Quran hebat. Hang sombong. Bukan sombong. Memang tak reti pun. Yang boleh baca Quran, Arab aku tak reti cakap. Kan? Tu tak cakap Arab Mesir, Arab Yaman, ayat bahasa lorak lain-lain. Cakap. Kan? Kaifah haluka tu dalam bahasa buku. Bahasa Arab Mesir dia tak sebut kaifah haluka, dia sebut izayak. Izayak eh, mana ada kena mengenai kaifah haluka. Syria cakap lain, shalawnak. Shalawnak tu apa khabar? Perkataan asal dia kaifah haluka, tapi lorak ikut negara lain-lain cakap. Mesir dengan Syria pun lain dah. Ha. Sebab tu bila pergi sana tak boleh cakap Arab. Pergi Mekah. Buat cara kita, kita tahu wah, kita boleh cakap Quran dah. Arab tak boleh cakap. Jangan buat pandai-pandai. Ni duk tengok. Arab cakap berapa apa? Kam haza tu berapanya? Kam haza. Seminggu ngapai kam haza tu. Kan, seminggu. Sampai depan kedai tu Arab, kedai hak minyak wangi ni. Kan. Abang tanya dia, saya pakai minyak wangi ni bagus? Bagus. Majoriti ulama kata minyak wangi tak ada masalah. Kan. Jadi hak minyak wangi, alkohol dia ada beza dengan alkohol yang hak tu. Tak ada masalah yang tu. Kita tak hidup pening benda tu. Kan. Pi negara Arab, lagilah yakin pasal dia jual. Benda tu tak ada berlaku, wah-wah lah hati kita. Kita pun pergi tanya. Kam harga? Dia kata, wallahi arba' riyal. Dia kata, wallahi tu Arab Mekah tak? Wallahi arba' riyal. Dia kata, wallahi arba' riyal. Kita pun, wallahi nak jadi Perdana Menteri itu pun Ismail Sabri sebut wallahi ni. Ismail Sabri kalau itu, dia jadi Perdana Menteri, dia sebut kata wallahi. Makna dia apa dia? Oh sumpah. Wallahi, tak riyal maksud dia. Oh arba'. Nah tanpa arba' ni, usalli fada isya, arba' rakaat. Oh empat. Nah, tu. Kita nak minta kurang je lah. Kita pun kata kata arah, Syekh, salli fadha maghrib, salasah. Salasah riyal. Haram, dia kata, haram. Tak boleh, dia kata. Kalau Arab Mesir, dia kata, la'ah. Dia tarik sikit lain. La'ah, tak boleh. Dia kata. Hatul Man tak boleh. La'ah, tak boleh. Biar Arab Mesir, muka kata apa? Haram. Law anta turid, kalau hang nak, salasah wa nus. Netang pula dah, nus-nus ni pula dah. Salah sah duk cari dah, tak semayang maghrib tiga. Nus memang dah ada dalam bak semayang-mayang ni. Saya je aku semayang, apa dia hak nus-nus ni? Peringat kata bulan hak baru ni kita buat nisfu Syakban. Oh, nisfu tu setengah.
Kita tak mau harga dia bagi tu, dia kata haram. Kita nak barang minyak wangi tu, nak beli juga. Kita kata, rokatai ni, kita kata. Dia kata, cakap Melayu lah senang. Angkang benda cakap Arab. Lah rokatai dia tiba. Kan? Wayas kelan. Quran, dia punya lebih di atas mana. Hang tak faham Arab, tapi hang boleh baca. Ha, tu mukjizat dia panggil. Dan Quran menegur orang yang membaca kalau salah. Kita baca salah, otomatik dia akan terdik. Sama ada kita sedar kita salah, ataupun orang belakang tegur pasal dia hafiz Quran. Salah kita baca. Idh qala Yusufu li abihi ya abata inni ra'aitu ahada asyara kawkaba. Kita pergi sebut ra'aitu saja. Sebenarnya bukan ra'aitu, dia ada belakang. Hum di belakang. Orang belakang kata, ra'aitu hum. Pasal bintang itu banyak dalam makhluk Allah Ta'ala yang banyak. Kalam Nabi SAW, Nabi kata, ashabikan nujum. Dia ni, banyak-banyak makhluk Tuhan, hak paling banyak, bintang. Maka sebab tu dia tulis hum di belakang. Bukan cakap hum saja bintang, masuklah dengan syam, masuklah dengan hak benda lain, hak tunduk pada Nabi Yusuf tu. Ha, tu. Sebab tu siapa membayang, kalau dia faham betul-betul Alhamdulillahirrabbilalamin, dia mesti ada datang khusyuk. Dia duk kira alamin tu, alam pernikahan, alam kubur saja. Tak jadi. Alamin tu makna dalam bahasa Inggeris daripada universal. Bintang saja kata Datuk Badlisha Alauddin, kuliah bagi peringkat negaranya, setelah dibuat musabakah peringkat antarabangsa, dia pun sebut, dia dipanggil Ustaz Kokolik. Datuk Alauddin bin Datuk Badlisha bin Haji Alauddin ialah Imam Masjid Negeri Pahang, Imam Sa. Dia kata apa? Dia kali dengan 210. Kalau kita nak kira 10000 kali dengan 21 kali dengan 3, itulah jumlah bintang di atas muka, di atas langit tu. Banyaklah, banyak orang. Hang faham Allah Taala ni hebat tak hebat? Dia ada kajian dengan sains bahawasanya Allah Taala ni dia boleh jadi benda yang cukup banyak. Berapa banyak mata semut? Ada pernah kita kira? Datuk Bad dia tahu mata semut dah berapa? Sebab tu dia main sini mahal. Ustaz Hadi orang awak tak tahu ya. Ha, naiklah alpak ke kapal terbang hang punya bahasa eh. Hang tak sama tarah dengan dia. Dia boleh bagi tahu mata semut banyak mana, mata orang banyak mana. Ha, nah. Saya boleh kira mata orang belah ni. Tapi jin punya mata lagi banyak. Ha, nampak. Pasal tu dia ada kosong banyak dalam tu. Nampak tak tuan-tuan? Ha, kalau nampak tuan-tuan pun jin. Ha, tu. Tu kelebihan Al-Quran. Tidak ada bahasa yang lebih hebat pada bahasa Quran. Lalu masuklah satu orang pada zaman Abu Bakar As-Siddiq, orang hak mengaku kata dia ni nabi palsu ni, nama dia Musailamatil Kazzab. Dia jumpa dengan Amr ibn As dalam satu perjalanan, jumpa depan lagu tu. Dia tanya ke Amr, zaman Nabi Muhammad lu ada cerita bab masa tak? Amr ibn As kata, ada satu surah yang cerita pada masa hang cerai baca enggak surah tu. Al-Amr ibn As baca, wal as innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kata Amr, hebat tak kalam tu? Biasa dah dia dah. Habis hak siapa hak hebat? Kata Rasulullah SAW tu, hakku lagi hebat, dia kata. Sesungguhnya bulu apabila dicukur, tambah lagi bulu tu, bertumbuh lagi bulu tu, guling tu. Al-Amr bin Ah dengar dia ni, hang kata hebat bahasa apa ni hang cakap ni, cerita pasal bulu lah. Wal as demi masa, innal insana lafi khus, sesungguhnya manusia dalam kerugian. Tok Imam rugi, Perdana Menteri rugi, orang biasa rugi. Kalau tak buat empat benda ni, yang tak rugi bila buat benda ni, illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang telah beriman, bukan orang-orang yang telah amno, orang-orang yang telah beriman. Itu sokongan kita masing-masing. Janganlah terjemah ikut rasa kita nak terjemah. Amanu, malangkan orang-orang yang telah beriman, mereka itu siapa saja beriman pada Allah Taala. Wa amilus salihat, orang yang beramal soleh. Wa tawasau bil haqqi, kecuali orang yang pesan benda-benda kebenaran. Wa tawassaw bis sabri, dan pesan dengan benda sabar. Quran dia kena baca tertib, slow, satu-satu-satu-satu. Dia tak boleh duk baca kelang kabut baca.
Saya tengok ada orang duk baca Quran kelang kabut lari makna. Kalau di negara Arab dia marah tu eh. Saya pernah kena punggai dengan Rehan baca silap. Ghairil maghdubi alaihim, dia kata haram hang baca lagu tu. Kita nak buat tak reti. Ha tu. Bukan semua hak pi masjid tu baca Quran boleh betul. Hak mengaji tu baru boleh balik buat balik ilmu tu. Dia kata tu imam hak semalam di Sungai Bakak tu dia pi masjid. Saya kata kalau pi masjid unta pun lama dulu kat masjid. Kan? Dia Quran tak boleh baca. Kan? Quran kena baca bagi betul. Bahasa dia sendiri canggih tak canggih, Al-Amr ibnu Ah meriwayatkan bahasanya, aku mendengar setiap bait yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ianya luar biasa. Maka zaman Nabi orang pandai syair, orang pandai puisi, orang pandai ni semua, maka ditakdirkan Allah mukjizat dia Quran. Nabi Aisyah, kehebatan orang masa tu, orang boleh buat macam-macam, buta mata lah apa semua, padam dengan satu mukjizat. Nabi Aisyah bukan kata menyembuh orang yang mata buta celik saja, tetapi dia boleh menghidupkan orang yang mati, tetapi tidak boleh mematikan orang yang hidup. Itu mukjizat. Nabi Musa dengan tongkat dia. Maka Al-Quranil Karim ni satu benda hak luar bahasa, luar biasa. Yang pertama, dia bila kita baca dia silap, dia tegur kita. Yang kedua, dia apabila kita baca dia, Quran ni bila kita baca dia, dia beri satu kegembiraan dan ketenangan di hati kita. Sebab tu Ustaz tazkirah jangan lama-lama, sehari ada tadaruh pula. Ha tu. Tadaruh ni apa Ustaz? Tadaruh ni hang baca aku dengar. Kalau baca sendiri orang tak dengar, hak tu panggil baca yang tu. Memang betul ya, kalau baca seorang. Kalau hang baca tadaruh pun hang tahu hang pandai tak pandai. Nampak piyah macam mengaji mesti baca haram tak betul. Tangkup piyah hang nampak macam tu arak. Kan? Hak kawan hak dengar duk kata lah hati lagu tu. Kawan ni hang baca pula. Hang lagi teruk pada aku. Aku dengar hang duk kata aku baca teruk, hang tak teruk. Hang lagi teruk pada aku. Sampai sirah pun lebih teruk punya. Kan? Makhrat tu baik tak mana huruf sa, huruf za, huruf tiga huruf tu. Zal, za, sa. Tempat yang sama tapi cara nak letak macam mana? Dia panggil tempat lidah, tempat yang disebut halkum, tak mana nak sebut apa beza. Ha dengan hamzah, apa beza? Itu dia panggil tadarus. Tadarus ni apa dia? Kawan ni baca, kita dengar. Dia panggil musyarakah. Bina musyarakah. Maksud dia, hang baca, aku dengar. Sebab tu dia kena ada satu tekong. Dalam bab tadarus ni, kata Dr. Farid Rawi, saya waktu di Kelantan dulu, saya tak reti baca Quran. Lalu saya pun masuk dalam satu halaqah. Orang kata apa? Hang baru masuk Islam, baca Quran tak boleh. Tak sedut dengan kami. Lalu dia tidak mengambil negatif benda tu. Dia pun belajar Quran. Sehingga dia boleh baca. Dia pun masuk tadarus terdepan. Dia kata kalau baca lagu ni tak boleh duduk dengan kami lagi. Daripada itulah semangat dia mengaji sampai Syria. Dia mengaji di Jordan. Sehingga dikenali dengan Profesor Dr. Farid Rawi bin Abdullah. Siapa dia? Pakar Quran dalam Malaysia. Daripada orang hak dicela kata hang baca Quran tak pandai sampai tahu tu. Saya nak tanya Ibu Yaskan, dia dengan kita siapa baca elok? Dia. Dia baca lebih elok daripada kita. Sebab tu Quran ni dia tak kira siapa hak pulun dia dapat. Siapa pulun dia dapat. Saya mengapa Quran, umur saya ngapai hak betul-betul mengapa main-main ni umur saya 13 tahun, Yayasan Khairiah. Masa tu saya dipilih masuk Kelang untuk tahfiz. Main-main yang mengapa sikit-sikit tu. Tapi saya memandang Al-Quran ni satu benda yang wajib bila kita mengapa, kena ingat. Saya ulang balik. Ulang hak kita mengapa. Dan ketika usia saya 26 tahun, saya telah mengapal 2 juzuk Al-Quran. Dan pada ketika usia saya 31 tahun, saya ingat Al-Quran 15 juzuk. Haa tu. Dia kira siapa pulun dia dapat. Ha, tu. Kira makna saya malam ni biasa, sebelah ni Al-Hafiz, sebelah ni Al-Habih. Ha, tu. Adapun hak orang lain, dua-dua belah Al-Hafiz. Itu beza dia. Ha, jadi saya tak boleh diri malam ni. Ha, sebab saya Al-Habih pun ada, Al-Hafiz pun ada. 31 baru 15. Macam mana cara nak buat? Saya duduk dengan Tuan Arab, nama dia Syekh Syed Giza. Saya mengaji dengan dia. Orang lain mengaji syak dia. Saya mengaji lama. Saya sanggup bayar duit kat dia. Supaya saya nak baca Quran sebutan tepat dan kaedah mengapa. Dia pun bagi tahu kat saya. Hang baca Quran setiap pagi, hang ulang.
Macam mana? Iqra' alifan wa karrir alfun. Baca sekali ulang 1000. Semua kita berhasil layak untuk ingat 30 juzuk malam ni. Dan kita semua insya-Allah akan jadi ahli syurga. Amin. Layak kita mengapa? Saya telah membuktikan saya boleh mengapa Quran. Saya bukan aliran hafiz. Tetapi saya berguru dengan satu orang yang ingat Quran. Sambil makan bawang lah, Tok Arab ni, dia tegak kita. Aduh. Tok tokak. Dia bawang, dia ada dua dalam pokok dia. Inta tikra khatak. Baca syalah dia kata. Harap janggut panjang. Baca sebuah kambing. Dia tarik. Dia kata, anak ni. Nak bawang ni. Dia tanya. Saya kata, saya bawang tak makan. Kalau orang try tengok ni. Bagus ni. Dua biji bawang. Sambil baca teh, dia boleh tegak. Ha, baca salah. Ha, tu. Dia punya ingatan Arab ni Allah Ta'ala bagi kat apa? Kuat. Ha, tu. Hang nak kahwin dengan anak saya? Saya kata tak payah. Oh. Kalau saya kahwin, tak balik dah Malaysia rasanya. Duduk sana. Kan? Dia pun tak panggil Arab. Mesti panggil Arab Badui. Kan? Hang nak menikah dengan saya? Saya kata tak kot. Bila saya pergi mengaji kat dia, saya bawa pensel dobi tu dua. Dua berkah. Dia pun hari-hari duduk tengok. Dia kata, satu ni bagi kat saya satu. Saya kata, ambil dua-dua tu. Saya. Tak payah ambil satu. Ambil dua-dua tu. Saya boleh beli lain. Ada. Saya tanya apa siapa. Dia kata, nak bagi kat anak dia. Anak dia satu. Anak dia dua orang perempuan. Dia nak bagi kat anak dia. Saya kata, bagi. Tak apa. Salah. Ada. Saya pun pergi kampung dia. Kampung Tok Arab ni. Bila kita pergi kampung Tok Arab ni. Yang kata Arab ni. Dia kalau nak marah sikit pun. Pintu dia ketuk kuat. Tok Arab. Dia marah sikit lah. Kan? Saya tengok dia nak marah dia, dia ketuk tu, pam. Saya tanya pasal apa tu Syekh? Dia marah kat saya lah tu. Bayangkan kalau dia marah sikit. Kalau dia marah banyak, hang kahwin jenuh nak kena beli pintu tiap-tiap hari. Kan? Tu baru dia marah sikit. Nasib baik saya tak nikah Arab. Kawan saya lagi teruk. Dia kata, ustaz, kalau saya tak boleh bahasa Arab, saya dapat anak Arab pun tak peradah. Dia kata, lah kali dua-dua tak dapat. Bahasa pun tak boleh, anak pun tak boleh. Hang salah niat di Mesir. Kan? Sebab tu mengaji Quran, kita tahu kelebihan Quran sangat banyak. Nuzul Quran ialah malam yang diceritakan turunnya Al-Quranul Karim. Sehinggalah peringkat yang kedua kata ulama dalam bab Nuzul Quran ni diturun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berperingkat. Dan suratul Alaq, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, turun pada Nabi Muhammad pada bulan Ramadan. Ada ulama kata pada 17 Ramadan. Maka sebab tu pegang cukup kuat. Kata 17 Ramadan ialah malam Nuzul Quran. Jadi kita tangguh tentu insya-Allah sebab kita tazkirah saja. Kalau lajak sampai 2 jam tak panggil tazkirah ceramah perdana yang tu kan. Fa'ala fa'ala fa'lu fa'alat qalama qalalu qalali qalina. Ah bangkit siap. Habis dah. Jadi kita berhenti tahun dulu sebab kita nak tazkirah untuk ambil semangat Quran, jangan tinggal dia. Kita tinggal dia sehari, dia tinggal kita 3 hari. Kita tinggal dia 3 hari, dia tinggal kita 10 hari. Jangan tinggal Quran. Kerana dialah yang akan duduk dengan kita di atas dunia, di dalam syurga, dan yang paling kita nak dan kita berhajat pada dia menjadi peguam bela kita di dalam kubur bertepatan dengan Nabi SAW sebut, Iqra'ul Quran fa'innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Dia akan jadi peguam bela bagi orang yang baca Quran. Cukup sekadar itu insyaAllah. Yang kutitik ranting berjasa, yang kusuka redup dan lara, salam penutup bicara, pemaaf kata. Terima kasih semua atas perhatian yang diberikan. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.